Peralatan ini diberi nama 3-deck rice cooker. Cara penggunaan peralatan ini ialah onkan switch dahulu. Pastikan sumber gas telah dibuka untuk 3-deck rice cooker. Selepas itu, buka dahulu ini. Ini adalah contoh periuk untuk masak nasi bagi 3-deck rice cooker. Selepas masukkan beras ke dalam periuk, masukkan ke dalam semula. Kemudian, onkan button on dan tekan rice cooking. Akhir sekali, selepas nasi itu telah dimasak, ia akan memberi isyarat tanda nasi itu telah dimasak.